Kerajaan meluluskan peruntukan berjumlah RM30 juta bagi pembelian kamera badan untuk kegunaan Polis Diraja Malaysia atau PDRM. Perdana Menteri Tan Sri Budin Yassin berkata, dengan penggunaan kamera badan berteknologi tinggi dan canggih itu, moral dan keyakinan anggota PDRM dapat dipertingkatkan ketika melakukan operasi dan penugasan. Katanya, walaupun negara sedang berdepan dengan situasi ekonomi yang mencabar, kerajaan tetap prihatin menjaga kebajikan dan komited untuk terus melindungi warga PDRM. Selain itu, bagi melindungi anggota PDRM daripada perbuatan fitnah, daripada penjenayah ataupun orang yang tidak bertanggungjawab, kerajaan juga telah meluluskan peruntukan RM30 juta bagi tujuan pembelian kamera badan ataupun body worn camera bagi kegunaan anggota PDRM. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan peringatan Hari Polis ke-214 di dataran Kawat Pusat Latihan Polis atau Pulau Pol, Kuala Lumpur hari ini. Hadir sama Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin dan Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur.